Tun Dr. Mahathir turut mengakui kadar gaji sektor pekerjaan 3D iaitu bahaya, kotor dan sukar adalah rendah. Bagaimanapun, Perdana Menteri menegaskan mengambil peluang yang ada dalam sektor berkenaan adalah lebih baik daripada menganggur. Gaji rendah, tapi kalau tak kerja, tak ada gaji langsung. Ikan pilihlah. Kalau kerja, dapat gaji juga. Tapi kan macam mana kerajaan mungkin nak compel ataupun convince the employers? Kita tak boleh compel. Tapi kita kena ingat bahawa kita bekerja untuk negara kita. Untuk majukan negara kita. Kalau kita tak nak kerja, dapat duit semua kepada orang lain. Kita rugi. Bercakap kepada media selepas majlis sambutan Hari Pekerja 2019, jelas Perdana Menteri dalam mengambil peluang berkenaan, ia boleh mengelakkan wang negara terus mengalir ke luar negara disebabkan kebanjiran pekerja asing dalam sektor 3D. Jabatan Tenaga Kerja telah berjaya menempatkan 48,372 siswazah dan 122,868 bukan siswazah dalam pelbagai sektor pekerjaan melalui pelbagai aktiviti seperti Karnival Kerjaya, Akan Pelanggan, Temuduga Terbuka, program kerjasama antara agensi, program penempatan dan golongan khas.